Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia hari ini mengeluarkan amaran hujan berterusan tahap waspada di beberapa kawasan di Terengganu, Pahang, Johor, Sarawak dan Sabah hingga Rabu ini. Jangkitan baharu COVID-19 dalam negara kekal berada di bawah 500 kes untuk 15 hari berturut-turut dengan 309 kes dilaporkan pada Ahad berbanding 293 kes yang dicatatkan hari sebelumnya, manakala tiada kematian dilaporkan. Timbalan Pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Bukit Aman, DCP Mohd Nasri Omar berkata, 52 kemalangan maut melibatkan 58 kematian direkodkan di seluruh negara setakat 4 hari pelaksanaan Op Selamat 19 sempena Tahun Baharu Cina, manakala 7,180 kemalangan direkodkan yang melibatkan 9,198 kenderaan.